Kadang tu lelaki kudung pun lelaki kumpul. Aku orang begini na, orang ni tarik ni kumpul lagi. Aku kumpul ni orang. Ah, asyik dia. Aku tak ingat lagi dia. Adik berapa? Cuma itu yang dia beri aku. Adik berapa? Tu cerita ni tu. Bukan orang kau nak cerita ni tu. Cerita ni tu. Tak siapa ni dia. Kudung ni lah, kita lepas kulit orang lah. Kau orang ni middle prime lah. Kau ni pun lah. Maturity itu lah. Ah, tiga tiga. Tiga tiga. Tiga tiga. Mana pak Brian berke apa orang? Tiga tiga. Ah, ni ada apa ni? Nengah dah, nengah dah. Hey, hey. Kela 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 kela. Mana kela? Mata, mata. Mana? Mana kunyit ata? Kau ikut orang tu pergi. Kiri lah. Ipar tu kiri, ipar tu kiri. हमारे ये एरिया कर रहे हैं, तमन्ना लगा दो। राजी, राजी, आर ये कौन पार्ना उठ रहा है यार? क्या लग रहा है नींबू? नहीं ना, ओ, आप लोगों ने नाम क्या?
ஏ கரெக்ட் கரெக்ட் ரெடி